新山静思堂里，志工用回收物进行布置了印度人过节的古拉姆。庆祝屠妖节，慈济志工邀约印度裔照顾户过节，在餐点的制作上非常讲究。Kita bagi sponsor untuk sesi putu mayam dengan dal kari. Sebab kita bagi tu sponsor, kita menunjukkan makanan-makanan tradisional dalam orang India. Cici akan tolong kita banyak tu.Kita nak apa nak bagi support lah backup dia orang. 静思堂里有人医团队帮忙做健康咨询，医师们细心解决照顾户的疑难杂症。今天的活动真的是很开心啦，因为不只是照顾感恩户的心灵，也照顾他们的身体健康了。过节的欢愉之外，也有亲子互动的温馨，孩子们向父母亲奉茶，传扬孝道。Anak-anak kasih ibu bapa minum teh tu sedap, suci punya.Program yang teratur macam ini, cantik, hebat. 除了静思堂的活动，为了服务不方便出门的照顾户，志工也将关怀拉往社区。艾比利亚出借自己家作为活动场地，妻子也露了手艺，帮大家准备过节食物。Dapat apa masak, bagi aja tolong dia makan. Terima kasih lagi, tak ada cakap apa-apa.Betul-betul sini banyak happy. Ada jumpa kawan baru sini. Tiga keluarga. 这个场地虽然不大，但志工却能跟照顾户更亲近。Orang tolong banyak terima kasih lah. Banyak cakap sih. Hati pun senang dia cakap. Terima kasih lah banyak-banyak. 尽管生活拮据，适逢佳节，志工也感染了印度裔照顾户的欢乐气息。大爱新闻郑善美志工马来西亚报道。